Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita mulakan apa-apa pekerjaan kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. So hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Apa yang kita mau buat perkongsian hari ini adalah berkenaan kenderaan Honda iVTEC Intelligent VTEC ini variable teknologi, tak silap saya lah. Enjin dia R18E. Ini kereta dia. Honda Civic tahun 2000 berapa nih? 2006 kan nih? Lebih kurang lah. Tapi dia punya enjin R18E lah. Macam mana saya tahu di sini, kita tengok enjin dia. Yang kita mau cerita bukan enjin, tapi kita kena tahu juga model kereta dan model enjin dia. Honda Civic tahun 2006, tak silap saya, mengikut owner punya maklumat lah. Kita tengok ini kereta lama lah, tapi kira engine number R18E R18E. So kita akan bahas hari ini bukan berkenaan dengan engine, tapi kita bahas apakah tujuan orang ini datang, kenapa orang ini datang pergi bengkel. Mungkin ada sebabnya, mungkin masalah kenderaan lah. Tapi bila kita tanya, dia bilang ada bunyi-bunyi. Dia bilang ada bunyi-bunyi ketika langgar lubang ataupun tidak rata. Dan yang kedua masalah ekon. So yang kita bahas masalah ekon tu, saya rasa hanya sekadar flashing. Kita sudah cek dia punya ekon oke. Cuma kita flashing dia lah, flashing, tukar minyak, cuci dia punya sistem piping, minyak lama kita keluarkan dan minyak baru kita masuk dan gas baru kita akan masuk untuk menjaga jangka hayat kereta itu tersebut. Cuma yang kita bahas hari ini bukan ekon. Yang saya mau bahas lebih pada suspension. Kenapa dia bunyi gedeg-gedeg-gedeg-gedeg? Ketika dia jalan langgar lubang dan dia bunyi gedeg-gedeg-gedeg, bunyi ketukan-ketukan tadi itu. So setelah kita cek dan dipahamkan, customer itu cakap sudah diganti absorber, sudah ganti depan belakang, sekali dengan mounting, dan juga rack end pun sudah diganti. Dia cakap lah. So bila kita tes pun, saya tes pada mulanya tiada juga bunyi, tetapi setelah kita langgar lubang yang agak dalam ataupun yang agak berbonggol, bunyi itu ada bunyi kedengaran, bunyi gede-gede macam itulah, ada bunyi ketukan, tapi bukan ketukan besi, dia bunyi macam mana mau cakap bunyi getah yang ada free dengan ball joint itu tidak rapat sudah. Jadi kita suspek adalah bagian suspension. So apa yang terjadi bila kita buat pengecekan dan kita gantung engine? So alhamdulillah kita dapat yang pertama sekali adalah masalah pada tyro end. Ini tyro end dia yang lama. Ini sebelah arni, mana sebelah kanan, right? So kita tengok apakah masalah, kenapa bunyi itu boleh terhasil. Rack end, tyro end itu dia duduk sini. Duduk sini. So ini tyro end. Dari sini ke sini namanya tyro end, sini ke sana rack end. Jadi yang fit itu sekarang dari sini tiada masalah, rack end ini oke. Tiada juga masalah. Nah, rack end oke. Kalau rack end tidak oke, kita angkat begini depan dia jatuh sendiri, itu rack end. Tetapi masalahnya sekarang bukan rack end. Tyro end pula dia tidak ganti. Sekarang kita tengok yang lama dengan yang baru, apa bezanya? Sekarang ini yang baru sudah kita masuk. So yang baru kita sudah masuk, ini yang sebelah kanan kita sudah masuk, sebelah kiri tak masuk untuk tujuan penggambaran, untuk nampak perbezaan baru dengan lama. Kita tengok. So ini sekarang kita tengok yang baru, ya. Ini yang baru. Coba kameramen fokus. Ya, tengok yang baru mudah, longgar sudah, lower sudah dia. Nah, dia ada free play. Kalau kita angkat begini dia ada free. Inilah yang menghasilkan bunyi hentakan ketika ada lubang, sebab dia akan tahayun-hayun begini. So ini longgar. Kameramen boleh tengok sini ya. Ini longgar dia. Longgar. So kita tengok bila ada longgar macam ni, dia tidak dapat grip, dia ada ball joint, dia punya bola-bola dalam ni, dia ada free, dia akan menghasilkan bunyi ketukan. Ketuk begitulah bunyi ketukan. So kita tengok yang baru. Yang kita bahas adalah tyro end. Kita tengok yang baru. Ini yang baru. Kita gunakan brand 555. So ini kena brand yang bagus lah. So kita tengok yang baru, kita tolak pun susah. Nah, tengok tangan saya. Ini tangan. Ini nampak sini. Ini yang lama. Nampak ni lembut. Kita tengok yang baru. Yang baru kita tekan pun susah. Baru kita boleh ini pun kita dua tangan. Tangan saya yang begini ni pun boleh setengah mati tarik. Macam dia tiada free, dia fit.
Jadi ini tidak akan, bila tidak fit, dia akan menghasilkan bunyi hentakan, bunyi gede-gede, bunyi tidak rata, tidak smooth pergerakan suspension ataupun idling pun dia ada free. So boleh disebabkan oleh bunyi tyro N tadi. Itu bunyi yang pertama disebabkan oleh tyro N. Bunyi kedua juga boleh dihasilkan oleh ball joint. Kita tengok ball joint yang lama. Ball joint low arm. Apa dikatakan ball joint? Oke, ini settle lah. Pertama tyro N kita sudah ganti. Bunyi juga boleh terhasil oleh bunyi ball joint low arm. Ini ball joint low arm sebelah kanan. Tapi yang ini kita sudah ganti yang baru. So ini ball joint. Oke, kita tengok yang lama. Ini ball jointnya boleh ganti daripada low arm. Oke. Ini dia punya ball joint lama, kita boleh tolak. Tengok kameramen jelas nampak nih. Dia longgar. Ini pun boleh menghasilkan bunyi. Dia ada free. Bila dia low arm dia duduk sini. Nih, low arm nih. Ball joint, low arm ball joint ini boleh. Kita tengok yang baru Ini yang lama, dia duduk sini. Oke. Pada mulanya kita memang suspek ball joint dan juga rack end. Nih, tengok. Kita tengok yang lama. Yang lama. Ini yang lama. Yang lama sorry, yang baru. Coba kasih flash dia. Oke, kita tengok yang baru. Dia hasilkan bunyi sebab longgar sudah. Kita tengok yang baru ini, kita tarik pun susah. Nah, ini tengok. Ini ball joint. Kalau ini ball joint rosak tayar boleh terlepas. Ini yang lama. Ini yang lama. Kita tengok. Lembut. Jelas kameramen aku udah nampak ya? Jelas Nih. Kita tengok yang baru. Kita mau goyang pun susah. Nah, kita mau tarik pun susah. Nah. Kita tarik baru boleh dia tarik. Ya tarik gini. Baru boleh. Ini mananya quality. So, pada perbahasan ini kita sentuh dua perkara, yaitu tyro N, rack N. Tyro N dengan ball joint low arm. Tetapi oleh karena ball joint ini sudah lurus, kita tengok pula dia punya low arm bush. Low arm bush nih, patutnya kita boleh ganti ball joint saja. Tapi bila kita lihat tengok low arm bush nih, coba kameramen dekat, dia punya getah mau expired sudah. Kita takut nanti lepas ganti ball joint ada lagi bunyi ketukan sebabkan bushnya tadi. Ya, bush dia ada masalah. Nampak sini? Nih sudah. Coba nampak sini. Dia ada bunyi tanda-tanda mau pecah tuh di sini. Getah bush nih. So kita cadangkan dengan owner ganti ini apa nama? Ganti ini apa nama? Ball joint low arm, sekali ganti low arm lah. Sebab dia boleh beli asing-asing boleh beli asing-asing. Ini namanya ball joint low arm. Tapi kalau kita nampak bushnya sudah mau pecah, bush yang ini, alang-alang gantilah satu kali. Sudah keluar begini ganti. Oke, itu isu yang kedua. Berkaitan yang pertama tadi tyro N, yang kedua adalah ball joint, yang ketiga adalah bush low arm itu sendiri. So kita datang satu set dan kita sudah ganti. Coba kameramen sini. Ini low arm satu set. Ini bush kita sudah gantilah. Ini sudah ganti. Kita sudah ganti nih, sini. Tengok getah nih. Getah yang baru tuh. Ini yang baru. Ini yang baru. Oke. Dia duduk macam begini. Contoh dia duduk begini. Ini duduk. Ini ada pecah. Dia bukan pecah habis, dia boleh pakai lagi ni, tapi alang-alang sudah crack dan kita maklumkan yang customer, gantilah satu kali. So kita ganti sekali dengan bush, sekali dengan ball joint low arm. So insyaallah mudah-mudahan kereta ini akan fit baliklah. So isu yang keempat ialah stabilizer link. Ini stabilizer link, dia duduk di mana? Dia duduk antara stabilizer link ini, bersambung antara low arm sini bersambung dengan stabilizer bar. Dia punya fungsi tu lebih fit lah ketika kita handling seleko, dia lebih fit. So apa bezanya baru dengan lama? Yang baru ni kita tengok, ini yang lama. Kita boleh mudah longgar. Ini pun boleh menghasilkan bunyi. Walaupun dia tidak kritikal, tapi alang-alang sudah dibuka begini kita ganti. Ini pun dia boleh bunyi. Kalau kita tengok yang baru ada duduk sini. Okey, kita tengok yang baru ni. Kita buka dulu. Kita buka ini. Ini dia keras sikit. Mungkin kita try buka dulu. Ni lah. Okey. Kita test dulu dia. Okey. Kita sepatutnya ada satu contoh. Okey, kita kasih keluar dulu sebab kita nak kasih contoh lah. Kita kena kasih contoh. Buka dia dulu, kita nak kasih contoh apa beza lama dengan baru. So kita kasih contoh. Okey, kita buka dulu. Okey, kita buka.
Ini yang baru kita buka balik semata-mata untuk kita kasih contoh lah. Kasih contoh dia. Oke. Ini yang baru. Oke, sekarang kita tengok yang baru nih. Oke, tengok ini yang baru yang baru, so kita tarik pun keras tengok. Ini yang lama senang saja. Dia akan rusak tersaran di tanah berapa anu, tapi dia sudah mau rusak lah. Ini lembut. Ini yang baru memang keras. Boleh tak terhasilkan bunyi daripada sini? Boleh. Dia ada keras. So itu yang menyebabkan kenapa bunyi terhasil yang ke berapa sudah tadi itu? Yang keempat kah? Kan? Nah, oke, itu yang keempat. Yang seterusnya, kereta ini juga datang. Kita suspek ada vibrate di steering dia. Kita tengok adalah mounting engine. Mounting engine tu yang ke-6 kan ni. Saya pun tak tahu yang ke berapa sudah saya cakap ni. Yang kelima, isu yang kelima adalah mounting engine di belakang. Kalau kita tengok mounting engine tu, kita tahu mounting engine ni adalah menyerap gegaran di badan engine ketika kita memandu. Kalau kita duduk kereta, kita rasa macam ada vibration. Kita akan cek bagian mounting engine. Sebab engine bila hidup, dia perlunya diserap oleh getah. Tapi getah ni dah koyak. Coba tengok getah ni. Satu koyak ni. Nampak ni? Ni koyak ni dah. Koyak. Ni koyak ni. Nah, dia tidak dapat menyerap sudah gegaran engine. So, gegaran itu akan direct ke bodi kereta. Sebab itu kena ganti ini mounting engine bahagian belakang. Ini koyak sudah di sini. Nampak ni? Koyak. Ni. Boleh nampak kameramen? Koyak di sini. Ini koyak dia. Ini koyak sudah. Dia koyak sebelah sini pun ada tanda koyak. Ini pun koyak sudah. Ini ada koyakan dan dia expired. Dan di sini yang teruk lah. Ini ketara sudah dia punya koyak ni. Ni. So kita ganti. Dia duduk di mana? Dia duduk di belakang sini. Nih, dia duduk sini. Dia duduk sini. Dia duduk di sinilah belakang nih. So mounting dia ada 3. Belakang yang rosak. Yang mounting juga ada yang itu yang pertama mounting dia. Yang kedua mountingnya duduk di sebelah kanan saya. Coba kameramen sini. Coba kameramen duduk, kita tengok. Ini mounting utama dia, mounting besar. Kita nampak ada kawasan berminyak. Mounting original dia ada minyak dengan rubber. Coba flash di sini, nampak ni minyak pun leaking. Tapi kita coba cari dulu stok yang ini di berminyak. Kita nampak ada minyak di kawasan sini ya. Boleh nampak ni kawasan berminyak ini pun pecah sudah. Ada minyak daripada rubber tu. Sebab original setahu saya di dalamnya ada rubber, ada minyak di dalam. Macam Exia jugalah yang sebelah kanan biasanya ada minyak dengan rubber original dia. Kalau yang kita beli tak original, dia tak ada minyak sudah. So itu minyak dah terkeluar daripada sini, daripada basah ni. Mungkin juga suspek mounting ini pun sudah rosak. So yang seterusnya yang terakhir mounting engine dia ialah sebelah gearbox ni. So sebelah gearbox ni dia duduk sini. Coba kameramen duduk sebelah sini. Dia punya mounting tu ada di bawah ni. Kita tak buka, tapi yang kita buka yang belakang dulu. Sebab bila mounting engine masalah, vibration dia kuat, dia boleh menjadikan gegaran dalam badan engine, steering pun bergegar. Bukan sebabkan misfire, tapi disebabkan oleh vibration getah mounting engine sudah koyak. Jadi kita lihatlah bila kereta kita duduk dalam kereta, kita rasa steering itu bergegar. Coba cek mounting engine dulu dengan syarat engine steady lah. Bukan sebab engine tu bukan dengan engine tu yang bermasalah. Kalau engine bermasalah, jangankan mounting baru, 10 biji mounting pun kita letak dia tetap gegar sebab kalau misfire. Kita buat andaian bahawa engine steady, cuma vibration tu yang mati sudah getah tu. So itu saja berkenaan kenapa orang tu datang. Ada 2 sebenarnya, iaitu masalah 3. Satu masalah ekon, itu lebih kepada relay saja, kita tidak bahas itu. Yang kedua adalah masalah suspension, kita sudah bahas tadi ada 6 perkara. Yang ketiga adalah masalah mounting engine. Vibration, kita pegang steering terasa gegaran tu. So bila kita cek rupanya mounting engine sudah pecah, bahagian belakang yang teruk. So yang sebelah kanan ni macam tanda-tanda sudah pecah tu sudah ada. Kereta ini berumur lebih 10 tahun sudah. Bayangkan kalau 2006, sekarang 2022, barulah first time dia mau ganti ni. Kalau yang original kan dia ada tulis Honda kan. Honda. Coba kita tengok mounting original dia. Ini kita tidak tahu boleh dapat ke tidak lagi. Ini dia ada tulis Honda. Ini Honda. InsyaAllah kita cuba dapatkan yang ori lah. Kalau tidak pun kita ganti yang grade A saja. Yang penting janganlah vibration itu masuk ke dalam kabin pemanduan. Kalau dalam engine saya tidak apa. Jangan tempat pemandu, nanti kita terasa tidak selesa. So itu saja perkongsian pada hari ini, yaitu berkenaan dengan suspension kereta Honda Civic R18E. Model engine dia Honda Civic tahun 2006 tak silap saya. So itu saya perkongsian. Mudah-mudahan perkongsian serba sedikit ini
boleh membantu kita mengenal pasti tentang kenderaan kita untuk lebih selesa ketika memandu. Jadi insyaAllah kita share ini bukan kita cakap pandai, tetapi kalau rasa video ini bagus, bolehlah subscribe, like ataupun share kepada kawan-kawan kita. Mungkin juga anda pengguna Honda Civic, anda juga mungkin peminat Honda. Kebaikan Honda ini headlingnya cantik lah, jalan laju pun dia steady. Tapi walaupun dia steady, kalau hancur sudah suspension dia, pandai juga memberi efek yang tidak baik ketika memandu dan membahayakan, terutama bahagian ball joint. Ball joint saya tekankan sebab inilah yang tahan di tayar. Kalau ini terlepas, habis, boleh accident, bumper ini akan tercabut. Sebab itu ball joint ini lo mesti pakai yang original atau pakai grade A ataupun brand-brand yang bagus. Jangan pakai brand-brand yang murah sebab dia yang pegang di tayar. Silap hari bulan kita boleh accident, nauzubillah. Kalau yang lain-lain tu mungkin kita cakap murah pun tidak apa, macam bumper itu tidak ada masalah. Tapi kalau melibatkan tayar, melibatkan pemanduan, melibatkan enjin, melibatkan suspension, pakai yang original ataupun yang grade A punya. Sebab dia melibatkan nyawa. Okey, itu saja nasihat saya. Sekiranya video ini ada manfaatnya, bolehlah kasih subscribe dia, like ataupun share. Sekiranya anda juga pengguna Honda ataupun kereta lain yang menghadapi bunyi keduk begitu, coba cek bagian suspension tadi. Okey, bagian suspension yang kita suspek adalah ball joint, stabilizer link, stabilizer babus, rack end, tyro end, mounting engine, mounting absorber, dan absorber itu sendiri. Engine kita bukan bagian suspension lah, itu engine lah. Ini kita share saja. Jadi orang ini sudah maklumkan, ganti absorber sudah, rack end pun sudah, so tyro end mungkin adalah suspek utama. Dan kita telah tunjukkan di video tadi bahwa memang ternyata benda-benda tadi itu bermasalah. Jadi insyaAllah itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah semoga memberi manfaat. Assalamualaikum. Thank you.